Setiap kali buang air besar je, rasa sakit macam nak menangis. Seksa betul. Jika anda mempunyai masalah seperti ini, inilah tanda-tanda anda kemungkinan mengalami sembelit. Sembelit tidak boleh dibiarkan. Sebaiknya dirawat kerana gangguan itu boleh menjejas kesihatan dan jika serius, ia boleh menyebabkan buasir. Apa yang saya perlu buat ya? Sebenarnya, anda memerlukan makanan yang kaya dengan fiber dan minum air yang secukupnya dalam diet seharian anda. Fiber dapat membantu merangsang penghadaman dan boleh membantu mengelakkan sembelit. Memperkenalkan EasyTalk, produk suplemen yang kaya dengan fiber bagi membantu masalah susah buang air besar dan sembelit. EasyTalk diformulasikan dari bahan-bahan ekstrak terpilih dan premium. Antara ramuan utamanya ialah ekstrak daun sena, Arabic gum, oat fiber, wheat fiber, psyllium husk dan vitamin C. Bahan-bahan ini kaya dengan fiber dan antioksidan. Ia sangat baik untuk penjagaan usus dan membantu masalah sembelit. Ramai yang telah berpuas hati dan mendapat kesan baik yang mereka inginkan. Jom dengar apa yang mereka kata. Yang ada masalah sembelit, susah buang air besar dan kembung perut, saya syorkan anda cuba EasyTalk hari ini. EasyTalk memang berkesan. EasyTalk selamat digunakan tanpa kesan sampingan dan tanpa bahan kimia yang berbahaya. Kami ada promosi hebat EasyTalk. Dapatkan harga promosi dan penjimatan sekarang.